Tak tahu yang orang satu ni. Asal pak dia duduk duduk bawah. Tak cuci dia kot. Boleh tak? Saya sudah naik limpah. Dia dah apa? Dah apa? Dah lah tu. Tak ada kerja. Oh, jap, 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 jap. Ah, okey. Ini mana? Mari je. Ha, ni dah mari ah. Kawan nak buat video ni. Clear. Ya. Lah sana. Jauh sikit bau. Eh, tak ada sangkut. Ada apa? Dah lah. Edit no. Tua. Maaf. Apa ni? Kau tak nak? Mak. Ada asid ke? Oh. Ada asid ni. Kan? Ada tak asid? Kenapa dia? Dalam macam ni. Kenapa? Ha? Ya.
Kasih, Pak. Hancurkan bawahnya lagi sikit. Kasih lagi sikit. Kalau bisa pakai atas. Tengok. Tak apa-apa. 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 Tak apa